selalu tongkat tak habis angkat. Patut tak hidup. Susahlah apa motor pakai keyless ni. Tekan-tekan tak hidup, rupanya tongkat tak habis angkat. Tongkat angkat separuh tu. Tabak Abeli. Durian tu tak boleh ni, tak boleh naik Alphard, kena naik Myvi. Nanti naik Alphard, tiba-tiba dia tukar harga 4 bakul 100 ringgit. Naik Myvi belum dapat lagi. Itulah jam berapa tu bawa bawa motor tu. Macam besar easy. Tengok tu budak kecil tu. Ada kat tengah tinggal je, tengok juga oh, muka. Lelaki ni. Aduh. Budak lagi tu. Pula pasal sikit lah. Pakcik ni belakang sangat. Ha? Kereta tak best. Tak, tak sama. Editif dia lain. Tak kelip lagi, tak apa. Nanti kalau berkelip, you tolak lah air kat atas. Pulang mari, cepatlah. Aduh, sabar, sabar, sabar. Warung Satak kat 6. Ni ramai orang. Oh, ada polis lah. Tak apa, tak apa. Saya orang yang berani. Saya tak salah. Aduh. Oh, kena tahan kau. Aduh dah. Oop. Kita keluar lesen siap-siap. Siapa nak cek saya ni? Ha? Cek siapa? Mati je. Ha? Ya tau. Eh, 2023 kan? Ke ada tukar yang baru? Eh? Ke ada yang lain? Tak ada. Ha? Tak ada ni yang baru lah. Mati dah tu. 2022. Oh, lama dah mati. Rotek, rotek. Oh, stack. Oh. Rotek, rotek. Tak buat. Tak buat, tak buat. Tak buat, tak buat. Tak buat, okay, okay. Balik oh. Nanti bagi akak awak. Okay, okay. Oh. Balik jangan lalu sini ya. Oh, jauh bawa kereta tu ni. Dari mana? Cik nak pergi mana? Tak, saya balik kampung. Saya duduk Selangor. Oh, cuti. Oh, cuti. Renew je. Oh, tu lah. Okay. Esok macam apa buka tak apa. Renew dulu lah esok. Kalau nak pergi Terengganu esok eh.
Okay, terima kasih. Saya tidur. Okay. Yakin sangat saya tak salah, saya tak salah. Lesen mati. Eh, rasa dari ni wah 2023. Dulu je bunyi je bising, pergi tak ke mana. Pokok wah, pokok ru masuk RM5. Ya, nanti kalau tenggelam you tolak tau. Ya. You yang berat eh. Okay, dah sini je. Yakin tak habis. Eh, tergelam. Tenggelam pula tongkat. Ya, ya, ya. Okay. Pergi dah. Pergi dah ada 2 kali. Tak apa, pergi lah. I pergi ride. Ride dah. Ah, tak apalah. Yang tu pergi ride dengan you. Yang ni pergi ride dengan kawan pula. Ya. Okey lah tu. I mana tahu jalan pergi Sungai Buloh. Pakai je Google Map. Sampai punya. Hahaha.